Ish. Jadi kau tak pernah menabung? Ish. Jadi kau tak pernah menabung? Tak. Huh? Aku tak ada duit. Ya ke Fizi? Ya betul. Orang susah ke, senang, semua kena berusaha untuk menabung. Walaupun 10 sen. Orang susah ke, senang, semua kena berusaha untuk menabung. Walaupun 10 sen. Terima kasih. Nah. Fizi boleh mula menabung. Terima kasih, cikgu. Sama-sama. Fizi boleh mula menabung. Terima kasih, cikgu. Ini semua pasal si Rainbow melintas tadi. Bertuah punya ayam. Ini semua pasal si Rainbow melintas tadi. Bertuah punya ayam. Terima kasih. Nasib baik ada korang. Terima kasih. Nasib baik ada korang. Tabung surau. Dah, Atuk gerak dulu. Baik, Atuk. Tata. Baik, Atuk. Tabung surau. Dah, Atuk gerak dulu. Papa, jom kita ke kedai Abang Is.